kami bertiga nak sambung naik sampai ke atas sikit lagi. Tengok ada apa di seberang sana. Mami suruh kita pergi sini kan, ambil gambar. Pastinya kita lebih kurang 2,100 meter atau 2,200 meter. Apa? Selamat. Is there a restaurant? Oh my goodness, far away. Yeah, let's go there. Lift out.